Fokus berita tengah hari ini. DBKU perlu sedia berdepan transformasi masa hadapan. Kualiti udara perlu diutamakan. DBKU cadang jalin kerjasama dengan Kyoto. Semua acara dipertandingkan dalam para sukmas syawa. Lakukan pengklasan atlet OKU. Lima acara utama semarakkan sambutan gawai dayak peringkat syawak. Salam sejahtera dan salam sawak maju makmur bersama saya Janet Bennett. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU bakal berdepan cabaran transformasi bandaraya yang pesat bukan sahaja ketika ini tetapi juga masa hadapan. Untuk itu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, DBKU perlu bersedia untuk menghadapi cabaran masa depan sejajar dengan urbanisasi, pesat serta kepadatan bandar yang semakin tinggi. Menurutnya, transformasi bandaraya yang pesat kini melibatkan pembangunan di beberapa kawasan di Kuching. Bermakna kalau sebelah Satok, kita berkembang daripada sekeduk dengan Jalan Raya ke arah kawasan Petrajaya iaitu kawasan Tupung. Dan kawasan Tupung sekarang adalah agak padat dan kita harus menaikkan infrastruktur di kawasan Tupung Kerana ia terus menjurus Membangun ke arah kawasan Pantai Damai Khasnya kawasan Teraga Air Kerana Teraga Air adalah masih di kawasan TBKU dan kita tahu satu projek yang besar di sana ialah Universiti ICAT yang kita bangun di kawasan Trombol. Dan ini sudah tentu membukakan banyak pembangunan di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis ramah tamah idv DBKU di sebuah hotel terkemuka di sini pada Jumaat. Premier Sarawak menambah kawasan segedup akan melaksanakan program penempatan semula seperti di Sungai Berdaun dan pihaknya telah mengenal pasti satu kawasan untuk program tersebut. Selain itu, katanya pembinaan stesen utama aliran transit automasi ART di Hikmah Exchange Event Center, HSEEC, dan juga pelan jangka masa panjang kawasan Semariang dengan konsep bangunan Darul Hana diyakini akan memacu pembangunan untuk terus berkembang. Bermakna DBKU akan menjadi satu kawasan yang akan kita transformkan. Turut hadir Isteri Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Ahmad Jumaat Nitu Tuanku Bujang, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Dato' Sri Nancy Sukri, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri, Persekutuan, Dato' Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali, Ketua Setiausaha Politik Premier Sarawak, Merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong, Fazruldin Abdul Rahman, Adun Satok, Dato' Ibrahim Baki serta tetamu kenamaan yang lain. Aspek kualiti udara perlu diberi keutamaan dalam usaha meningkatkan kedudukan Kuching sebagai antara bandaraya terbersih di dunia. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Duraman Zahari, iaitu Dato' Abang Openg berkata, kerajaan Sarawak membuat satu pendekatan dari sudut aliran trafik dan mobiliti kenderaan bagi mengurangkan pencemaran udara sebab itu kita mesti pertahankan ini. Maka Sarawak adalah satu-satunya negeri yang mengutamakan penggunaan uh, fuel yang friendly kepada alam sekitar. That's why we started with hydrogen. Our public transport is using the cleanest fuel. Dan kita juga mudah-mudahan anda awal roadmap kereta pun menggunakan the cleanest fuel sama ada elektrik ataupun hidrogen. Premier Sarawak menambah penggunaan transit aliran autonomi ART juga menjadi satu pendekatan mesra alam di mana pengangkutan awam yang tidak mencemarkan udara. Jadi saya harap kedua-dua DBKU dan MBKS akan mengenal pasti dan menghubungi komunikasi communication kita dengan rakyat Apa pentingnya kita mempunyai public transport system yang tidak mencemarkan udara dan ini sudah tentu akan menaikkan lagi ranking kita untuk jangka panjang Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU bercadang untuk menjalinkan kerjasama dengan Bandaraya Kyoto di Jepun. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, lawatan ke Jepun membolehkan mereka menyaksikan banyak amalan terbaik untuk penambahbaikan Bandaraya Kuching. Selain itu juga, kita ingin cadangkan untuk mengadakan kerjasama dengan bandaraya-bandaraya di Jepun, terutamanya bandaraya Kyoto pada masa yang akan datang. Jadi saya harap satu kertas kerja akan kita dapat sediakan untuk tujuan tersebut untuk kita bentangkan kepada Yang Amat Berhormat Premier dalam masa yang terdekat ini. Datuk Dr Abdul Rahman menambah, cadangan itu susulan daripada lawatan rombongan DBKU ke Miyako Ecology Center, Kyoto yang diberi pendedahan tentang inisiatif menjaga alam sekitar oleh Kyoto Municipal Center termasuk ke sustain Kyoto bagi mempelajari pengurusan sisa-sisa pepejal. Jelasnya selari dengan slogan DBKU iaitu Clean, Beautiful, Safe, Smart and Sustainable, CBS iaitu teras kebersihan terutamanya dalam menginstitusikan sampah sifar ataupun zero waste. Kedua, untuk beautiful dan cantik pula, sesarannya adalah untuk menjadikan kucing sebagai bandaraya bercahaya, dihiasi kehijauan serta alam bina yang estetik. Penganjuran semua 361 acara pada Temasha Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 akan tetap diteruskan walaupun berlaku penarikan diri atlet pada saat akhir. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Sri Fatimah Abdullah, ia selepas Majlis Paralimpik Malaysia MPM memindah peraturan pendaftaran negeri dalam acara yang dipertandingkan. Katanya pindaan terkini menetapkan hanya dua negeri dan empat atlet diperlukan untuk membolehkan mana-mana acara diteruskan berbanding tiga negeri dan tiga atlet dalam peraturan sebelumnya. Ini diputuskan dalam mesyuarat majlis tertinggi para sukma pada 8 November 2020 yang uh, lepas 2023. Setelah ya, an event itu, satu acara itu diterima semasa pendaftaran untuk long list the long list any withdrawal uh, ini kita tidak mau uh, berlaku ni any withdrawal of athletes in the short list should not eliminate the event uh, sebab bila sudah tentang hmm. tadi hmm. yang uh, di mana minimumnya dua negeri hmm. empat atlet on hmm. ini, dua, uh, itu minimumnya dan bila sudah dimasuk di dalam long list, any withdrawal, ia tidak akan membatalkan event itu. It will still be on, kecuali dari segi penganugerahan uh, medal, it will be minus one. Beliau berkata demikian semasa kunjungan hormat delegasi Sukma dan para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke atas Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaleha Mustafa di Menara Seri Wilayah Putrajaya pada Jumaat. Delegasi Sarawak diketuai Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan yang juga pengerusi pengelola Sukma ke-21, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Turut hadir Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Belia dan Sukan, Datuk Jero Rentap Jabu, Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Pembangunan Usahawan, Datuk Dr. Ripin Lamat, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Dol Hadi Mazuki, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Nul Alina Abdullah, Colina Gohe dan delegasi lain. Sementara itu, Datuk Sri Fatimah sekali lagi menekankan pentingnya untuk setiap negeri yang mengambil bahagian pada temasya kali ini melakukan klasifikasi atlet dengan betul sebelum berangkat ke Sarawak bagi memastikan atlet mereka dibenarkan bertanding. Ujanya ia penting bagi mengelakkan kerugian ditanggung oleh negeri terbabit sekiranya atlet mereka tidak dibenarkan bertanding selain mengundang rasa kecewa para atlet. Kita harus uh, ingat bahawa untuk para sukma, we are dealing with uh, individuals with disabilities. Hmm. Dan bagi mereka ini, sukan adalah sangat penting. Sebab itu cara satu avenue bagi mereka untuk memperkasakan diri mereka hmm. dan juga untuk uh, mendapat um, satu sebagai satu percaya. So they are very good in dan juga uh, for their success in Alhamdulillah melalui uh, parasukma ini kita dah dapat melahir uh, atlet bukan sahaja di, uh, yang telah uh, menemukan nama di peringkat uh, kebangsaan Malah di peringkat antarabangsa juga Dedah beliau seramai 1,528 atlet dan 788 pegawai akan terlibat dalam parasukma kali ini Sebagai tuan rumah bagi sambutan Hari Gawai Dayak Peringkat Sarawak 2024 Komuniti Bidayuh telah menetapkan penganjuran lima acara utama yang bakal menyemarakkan lagi perayaan tersebut. Temegong Bidayuh bahagian Kuching atau Diro berkata, kelima-lima acara berkenaan ditetapkan sebagai platform untuk mengetengahkan budaya dan warisan masyarakat Dayak di negeri ini sekaligus menyumbang kepada kerancakan ekonomi bercakap ketika ditemu bual UKAS pada Jumaat beliau memberitahu acara pertama yang bakal diadakan sebagai pembuka tirai adalah gawai bazar iaitu Pesta Ria secara besar-besaran yang diadakan di MJC Batu Kawah bermula 16 hingga 26 Mei ini. Kita akan uh, menyediakan pelbagai segmen-segmen uh, termasuk uh, gerai jualan. Gerai jualan uh, terbuka kepada semua masyarakat. Uh, di uh, kawasan perkarangan Kota Kawan Dan uh, selain daripada gerai-gerai uh, jualan, kita juga uh, membuka peluang kepada masyarakat-masyarakat uh, untuk uh, berkecimpung dalam uh, perniagaan secara kecil-kecilan ya. Uh, kita memberi peluang kepada pengusaha-pengusaha kecil. Uh, ini uh, tujuan utama kita sebenarnya bukan kita nak adakan gawai Bazaar ini untuk kita bersukaria saja tapi kita membuka peluang kepada pengusaha-pengusaha kecil ini untuk mengambil bahagian di dalam jualan-jualan agar mereka dapat menjana sedikit pendapatan ya jadi dalam pada itu acara kedua menurutnya ialah Karnival Gawai Bau yang turut akan bermula 16 Mei ini dan berakhir pada 18 Mei ya uh, apa yang kita nak paparkan di daerah Bau adalah kita selain daripada pentas rakyat uh, merupakan satu major event yang kita adakan pada malam uh, 18 tersebut kita juga ada adakan, adakan uh, pawarakan pawarakan uh, bermula pada petang hari uh, sehinggalah kita uh, daripada dewan suara bau dan berakhir di lobo bau lobo bau ini merupakan satu uh, kawasan di mana kita akan bukakan gerai-gerai jualan hmm. ya kita mulakan perakan daripada uh, Dewan Suara, kemudian berakhir di Lobo Bau. Semua uh, kontingen kutian ini akan berakhir di Lobo Bau untuk menikmati makanan dan minuman yang disediakan pengusaha-pengusaha gerai ini. Pada masa yang sama, di samping kita berhibur, di samping kita beramah mesra dan berjumpa kawan-kawan lama, uh, di sinilah kita uh, sama sama untuk menikmati juadah dan hidangan-hidangan yang dijual di perkarangan Lobo bau pada masa itu pada 18 Mei yang akan datang. Tambah atok lagi, Carnival Gawai peringkat bahagian Serian menjadi acara ketiga yang akan menyusul pada 6 hingga 8 Jun depan di daerah Siburan. Uh, di dalam Carnival uh, bahagian uh, Serian ini ada kita adakan kelainan sedikit sebab kita akan adakan pertandingan uh, dayung Sangon dan juga dari Bogan Dayung Sangon ini adalah merupakan beauty pageant ya, beauty pageant. dari Pogan, yang merupakan uh, lelaki-lelaki yang sejati yang gagal lah ya. Uh, kalau dalam bahasa Bidayu tu dari Pogan dan Dayung sana kita ada akan adakan pertandingan uh, 6, 7 dan 8 Jun. Di samping itu juga, di samping Dayung Sangon, pertandingan Dayung Sangon itu kita juga akan adakan pertandingan pertandingan main gong uh, pertandingan mainan gong ini kita buka kepada semua masyarakat bidayuh saja kita buka pertandingan ini kepada masyarakat bidayuh saja daripada bahagian serian padawan bau dan dudu ya kita bahagikan kepada semua daerah-daerah di bahagian serian dan juga bahagian kucing Jelasnya lanjut, acara yang keempat ialah Gawai Parade atau Niti Daun Peringkat negeri yang akan diadakan pada 15 Jun bermula dari Tunjunga sehingga Padang Merdeka. Jadi kita memperbikukan semua kaum di dalam parade ini, termasuk float-float yang kita adakan di atas lori dan sebagainya, dan dihias dengan indah dan kontingen-kontingen dari berbagai daerah dan bahagian akan turut sama di dalam uh, parade ataupun meeting daun yang akan diadakan pada 15 Jun. Manakala acara penutup adalah gawai galadina di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK yang sekaligus menamatkan sambutan Hari Gawai Dayak peringkat Sarawak 2024 dengan penuh kemegahan. Dan saya selaku Temenggung bida Ayu akan ditugaskan untuk membuat uh, perasmian uh, gimmick perasmian untuk malam gala dina itu dengan uh, corak yang berlainan. Kali ini kita, saya akan menggunakan uh, satu alat permainan yang dinamakan sebang. Sebang ini merupakan uh, kalau dalam masa Melayu itu dia bedok hmm. ataupun gendang yang uh, sederhana pendek. Tapi sebang ini dia uh, kami digumbang masyarakat. Gumbang gunakan sebang ini untuk satu perayaan yang dinamakan gawainya bang. Uh, ini yang yang, yang uh, sempena nama ini kita alat ini kita namakan perayaan tu gawainya bang tapi alat yang kita guna kita ini adalah sebang sebang ini dia dia panjang seolah-olah macam bedok yang digunakan oleh masyarakat Melayu dan ini kita uh, gantung biasanya di rumah baru tetapi kita ubah suai yang pendek untuk kita bawa ke majlis-majlis uh, ataupun membuat persembahan-persembahan di luar kita gunakan sebang yang pendek hmm. jadi kali ini saya akan gunakan sebang untuk uh, gimmick perasmian uh, gawai dina pada malam Justru, bila berharap agar kelima-lima acara berkenaan berjalan lancar di samping menjadi sambutan yang berharga dan membanggakan bagi komuniti Bidayuh serta seluruh masyarakat Sarawak. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet Bennett. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS www.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin Ukas dengan paparan Majlis Ramah Tama edifitri Dewan Bandaraya Kuching Kucing Utara di BKU di sebuah hotel terkemuka di Kucing pada Jumaat. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam Ukas.